Pada malam ini kita baca sedikit petikan daripada kalam Imam Azuddin bin Abdil Salam dalam kitab Syajaratul Ma'arif. Yaitu pada uh, buah ma'rifat atau buah pengetahuan dan faedahnya. Uh, buah pengetahuan dan juga faedahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd alhamdulillah sama-sama kita mulakan dengan baca umul kitab mudah-mudahan Allah sentiasa melimpahkan rahmat dan juga kebaikan kepada kita dan juga membuka hati kita untuk memahami ilmu Allah subhanahu wa taala nabil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam al fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله Pertama-tama <tuh> dan selama-lamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpahan rahmat dan juga nikmatnya tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian kita sama-sama dikurniakan kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk sama-sama kita hadir ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> Dalam kitab uh, Maqasidul Ibadah disebutkan bahawasanya tujuan kita beribadah tidak ada lain uh, melainkan yang sebenar-benarnya adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu oh, Wa Ta'ala. Tuan-tuan, maka kalau itulah tujuannya, maka barulah kita mendapat nilai kedudukan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik pada malam ini kita baca sedikit petikan daripada kalam Imam Izzuddin bin Salam dalam kitab Syajaratul Ma'arif. Iaitu pada uh, buah ma'rifat atau buah pengetahuan dan faedahnya. Uh, buah pengetahuan dan juga faedahnya. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fidain amin. Afdalu awsafil insan al-irfan. Sifat paling utama seorang manusia ataupun sifat yang afdal, yang paling afdal pada seseorang manusia itu adalah pengetahuan. Adalah il ilmu. Oh, tuan <tuh -tuh. <tuh -tuh.> Jadi kita ni nilai kita di sisi Allah uh, adalah dengan ilmu yang ada pada pada kita itu juga uh, dengan ilmu pula kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa namun begitu apakah ilmu yang paling utama ha uh, apakah ilmu yang uh, lebih afdal yang paling afdal wa afdalul irfan ma'rifatul dayyan pengetahuan yang paling utama sekali adalah mengenal Tuhan ia ini mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sebab Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan seluruh manusia. Bukan memerintahkan orang beriman saja. Dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-20 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladziina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, hendaklah kamu menyembah Tuhan yang telah menciptakan kamu dan juga orang-orang sebelum kamu. Dan mudah-mudahan kamu ber jadi sebelum kita nak menyembah Allah Swt sebelum kita nak menyembah Tuhan bermakna Allah suruh sembah Tuhan yang menciptakan. Jadi kita nak tahu siapa yang menciptakan kita maka kita kena perlu bela belajar siapakah Tuhan yang menciptakan kita dan juga ciptakan manusia sebelum kita dari zaman Nabi Adam sampailah kepada hari ini. Tuan-tuan, ha, kita belajar, belajar, belajar. Maka namanya yang kita pelajari adalah Allah Subhanahu SWT. Kan? Dan juga perintah Allah. Ha, perintah Allah untuk kita kenal Allah. Ha, dalam surah Muhammad. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah. Ha, fahamilah. Tuan-tuan, ha. Bahawasanya tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan itulah tujuan kita uh, mempelajari ilmu akid akidah. Apa dia? Untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Mentauhidkan dari segi zatnya, mentauhidkan dari segi sifatnya dan mentauhidkan dari segi perbuatan-perbuatannya. Nah ha, itu adalah buah makrifatul dayan. Ha, paling afdal sekali tuan. Ah ha. Sebab apa bila kita kenal, waktu bila kita kenal Allah, maka barulah dia akan berbuah kepada, uh, berbuah kepada keyakinan. Dan keyakinan itu yang akan membentuk amal ibadah kita, tuan-tuan. Saya yakin, tuan-tuan, kita mampu bergerak ke masjid, mampu datang ke masjid, duduk dalam majlis ilmu, sebab ada keyakinan dalam hati ni. Ha, yakin dengan apa? Ha, Sekurang-kurangnya, kita yakin dengan Alam akhir, akhirat. Tuan -tuan. Ha, tapi kalau yakin dengan Allah, lagi hebat lah tuan-tuan. Ha, dia akan jaga adab-adabnya, dia akan jaga niatnya, dia akan jaga hatinya. Ha, kenapa? Dia tahu Allah itu maha mengetahui. Innahu bikulli syai'in alim. Ha, Allah tahu zahir dan batin. Allah tahu kita bergerak ke masjid. Dan Allah tahu niat kita. Kan? Ha. Allah tahu kenapa kita Uh, memakai pakaian yang yang, yang semua lengkap dengan pakaian yang bergosok yang bersih dengan ada minyak wangi Allah tahu tujuan kita ha, kalau tujuan kita semata-mata kerana Allah kita jaga hati kita maka dapatlah kita kedudukan di sisi Allah tapi kalau kita buat itu kerana selain Allah Allah Maha mengetahui maka rugilah kita sebab itu dalam surah Allah Subhanahu dalam surah uh, Asy-Syura dikatakan Man kana fi Barang siapa yang inginkan bahagian di akhirat Daripada amalnya Daripada segala perbuatannya Nakkan amal akhirat Memang hatinya niat kerana akhirat Hatinya niat untuk dekat kepada Allah Hatinya untuk mendapat kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Maka Allah akan tambah baginya bahagian-bahagiannya yaitu di dunia dapat bahagian kedudukan di sisi Allah kemudian nanti di akhirat dapat kedudukan yang istimewa pula di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mengena. Tapi sebaliknya, wa man kana yuridul hau yuridu hausad dunya nu'tihi minha. Siapa yang nak bahagian di dunia saja, dia buat segala amal kebaikan hanyalah semata-mata untuk dunia saja dan semata-mata kerana nakkan pujian manusia semata-mata nakkan kedudukan di hati manusia semata-mata untuk mendapatkan kebaikan dunia saja kan maka Allah bagi juga dia dipuji orang dia diangkat oleh orang kan kemudian dia pun uh, sentiasa mendapat apa uh, mendapat penghormatan daripada orang tapi wama lahu fil akhirati min nasib tapi di akhirat tak ada bahagian dia Nah, nah, jadi tuan-tuan bila kita belajar ilmu akidah Sebenarnya kita sedang belajar untuk mengenal Allah Kenal Allah ada yang wajib Ada yang dikurniakan Yang wajib ialah kita wajib mengenal Allah Dengan sifat-sifat Sifat-sifatnya sifat nah, Contoh tuan-tuan Kalau kita kata kita yakin Allah itu Mempunyai sifat ilmu atau dalam kitab Bakurah sebut mempunyai sifat pengetahuan. Tapi bagaimana keyakinan kita dengan pengetahuan Allah? Bagaimana pegangan kita dengan pengetahuan Allah? Sebab ada orang berpandangan, ada orang yang berpegang bahawasanya Allah hanya mengetahui yang uh, umum saja. Tidak mengetahui yang detail. Ha, nah, salah pegangan tu. Nah, kita kena yakin Allah mengetahui akan segala sesuatu, zahir dan batin. Tuan -tuan, kan? <coughs> Contoh tuan-tuan, kita hanya tahu Zohir saja kan. Tuan -tuan, ketika Allah menyatakan al Allah ulang-ulang perkataan tidur, tidur banyak kali. Allah jadikan, Allah jadikan tidur pada waktu malam, uh, ada jadikan sebagai tempat rehat, Allah jadikan sebagai uh, satu uh, nikmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala kan sebagai tanda kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala Rupa-rupanya bila Allah nyatakan kata para ulama bila Allah katakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sesudah kami telah jadikan pada manusia itu kami telah menciptakan manusia dengan sebaik-baik kejadian di antara kesempurnaan manusia ialah dia dapat tidur dengan nyenyak. tuan, kan? Ha. Kalau ada orang tak dapat tidur tuan bermakna dia kadang-kadang tak sihat. Ha. rupanya dalam kita lihat ilmu sains tuan yang membahaskan tentang tidur punya panjang lebar. Nah, panjang panjang lebar. Kan sehingga ilmu neurosains tentang ilmu saraf pun berkaitan dengan tidur. kan? Sebab tu kalau kita lihat kalau ada orang tak cukup tidur, maka dia akan ganggu saraf dia. Yang kan? Mengosal dia. Itu semua Allah bagi Allah Maha mengetahui. Nah, kita hanya tahu yang yang zahir saja. kan? <tuh> Dan Allah tahu maha segala-galanya. Apa yang diperlukan oleh manusia. Jadi, seafdol-afdol, maka adalah kita mengenal Allah. Sebab tu seafdol-afdol kita bila kita lihat pagi-pagi kan. Pagi-pagi ha, kita lihat Allah masyarakat. Ha, kita melihat nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. kita melihat kebesaran Allah subhanahu ta'ala. Kita melihat bahawa senyik ini adalah kunian Allah. Ha, kita mengetahui. Ha, maka, kita gunakan segala apa yang Allah kurniakan adalah untuk mengenal Tuhan maka itulah pengetahuan yang paling utama, utama sekali tuan kan jadi al-Quran di antara mempelajari al-Quran yang pertama ialah untuk mengenal Allah bukan setakat hukum makam itu kan bukan setakat kita nak tahu hukum makam tapi yang paling penting adalah kita nak kenal Allah bagaimana sifat-sifat Allah SWT Kan? bagaimana ketentuan Allah SWT. Bagaimana sunnatullah. Ha, semuanya itu dalam, dalam Al-Quran. Al, -Qur, Al -Quran. <coughs> itu yang paling yang paling utama sekali. Yang paling afdal sekali. Kenapa? Kenapa pengetahuan kepada mengenal Tuhan itu paling afdal? Li amriha bi kulli ihsan. Kerana pengetahuan ini, pengetahuan kepada Allah, pengetahuan kepada Tuhan akan memerintahkan kepada segala kebaikan dan juga mampu mencegah daripada segala penyimpangan. Ha li'amriha bil ihsan wa zajriha an kulli ghadrun. Ha pengetahuan kita kepada Allah, kalau kita tahu Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Dan, tuan, maka kita akan cuba laksanakan perintah Allah dan kita tinggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Ha, tuan, dia mampu, tuan. Ha, sebab tu kita lihat Uh, para uh, dan akuan menyatakan innamayakhshallaha min ibadihi ulama sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah adalah di kalangan ula, ulama ulama yang kenal Allah. Maksudnya uh, ulama yang kenal Allah Subhanahu wa taala kan. Ha <laughs> uh, kalau kita mungkin ketika ketika sendiri ketika ramai orang mungkin kita mampu untuk meninggalkan perintah Allah, meninggalkan uh, melaksanakan perintah Allah, meninggalkan Allah. Uh, tapi ketika sendirian bagaimana? Uh, bagaimana keadaan kita? Tuan, ah uh, sebab itu kita lihat para ulama mereka sangat-sangat uh, berhati-hati, mereka sangat takut, sangat bimbang dengan segala apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wataala. Jadi penting untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Katakan awaluddin makrifatullah, kenal Allah daripada sifat apa buahnya? Contohlah kita kata kita dah tahu dah sifat Allah adalah sifat ilmu. Kan kita mengetahui tentang sifat Allah, Allah itu bersifat dengan sifat ilmu. Apa buah daripada kita belajar sifat ilmu? Kita belajar sifat ilmu sekian-sekian, dalilnya sekian-sekian, dalil al-Quran ni macam ni, akalnya macam ni, kan apa buahnya pada diri kita? Apa yang kita dapat output daripada belajar sifat ilmu Allah SWT? Ha, maka kata ulama' disebutkan Buah daripada kita mengetahui Allah itu Bersifat dengan ilmu Ialah akan timbul engkau takut kepada Tuhanmu Yang pertama ha? Takut sebab apa? Allah mengetahui akan segala sesuatu ha, Itu yang pertama Ha, kemudian yang kedua kita malu kepadanya dalam setiap ucapan kita malu se kepadanya dalam setiap uca ucapan perbuatan dan seluruh keadaan batin kita oh, tuan kita malu kepada Allah dalam setiap ucapan kita kalau ucapan itu tak sesuai dengan perbuatan kita kan ha, nah. perbuatan kita kalau perbuatan itu adalah bukan tulus ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. kan? Aa, kita malu kalau perbuatan itu tak sempurna. Sebagaimana dikendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan seluruh keadaan batinmu. Aa, ini adalah buah bagi orang yang mengetahui sifat Allah itu ber mengeta mengetahui. Aa, begitu juga kalau kita tahu dan belajar sifat iradat. Allah itu maha berkehendak. Allah itu bersifat kehendak. Ataupun pekehendak dalam kitab Bakurah. Apa buahnya? kan kita belajar sifat Allah wajib berkehendak. Ha ah, dalilnya ha ah, dalilnya adalah inna amruhu kita baca menap dalil akalnya sekian-sekian ha ah, kalau Allah tidak berkehendak maka Allah terpaksa dan ah, nah, dan buktinya Allah dah ciptakan segala-galanya maknanya Allah berkehendak. Apa buahnya? Tonton ha ah. <tuh> Buahnya ialah sama juga kita akan rasa takut dan gentar. Kita akan rasa takut dan gentar yang mendorong untuk menjauhi kesalahan, memperbaiki perbuatan dan mengikis angan-angan. <laughs> mengikis angan-angan, Tuan-tuan. Nah, mengikis angan-angan. <clears throat> nah, itulah yang pertama ya, Tuan-tuan, kita kena uh, kena usahakan uh, kena usahakan sama-sama uh, sentiasa tafakur. Ha, jadi apa-apa yang menimpa kepada kita, apa-apa yang berlaku kepada kita, kita tak fakur. Ha, ini adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu SWT. Ta tanda kekuasaan Allah Subhanahu SWT. Ha, sebab apa di antara nikmat Allah yang Allah kurniakan setiap hari kepada kita, kita, ha, bila kita hidup adalah kita masih lagi dapat melihat kekuasaan Allah. Tuan-tuan kan? Habis Ustaz, Palestin dah serang tak ada apa pun <laughs> Seluruh Malaysia berdoa tuan Tak berlaku apa pun tuan-tuan Tuan-tuan ya Ini Allah uji kita tuan-tuan Allah sedang uji Uji kita Sekarang ni saya nak tanya Umat Islam seluruh dunia berapa? Berapa banyak umat Islam seluruh dunia? 1.59 bilion Tuan-tuan Banyak ke sikit tuan-tuan? Kan? 1.59 miliar Iaitu dari segi agama yang kedua terbesar Orang-orang Yahudi berapa? panggil oh, Jews kan? Berapa? <laughs> kan, ha? Kalau kita lihat daripada populasi agama Hanya 0.2 13 juta Kalau 13 juta Daripada 1.59 miliar berapa banyak? Tuan-tuan. Tapi kita hanya mampu tanda tangan dia tuan-tuan. Kan? Kita hanya mampu tanda tanda tangan. Kan? Kita kena ada rasa sangat-sangat malu kepada Allah. Kan? Ketika tanah wakaf umat Islam yang sebut sebagai Maktul Maqdis kan? dan juga saudara-saudara kita yang pada baby, perempuan, kita tak boleh buat apa pun. Ha, itulah yang sabda baginda Nabi SAW. Umat Islam akan dikerumun. Sahabat pun tanya, Ya Rasulullah, mereka jumlah sikit ke? Ramai. Tapi mereka bagaikan buih di lautan. Tuan-tuan, tak ada kesan. Tuan-tuan, ha, kerana apa? Ha, kerana kita masih lagi cinta akan dunia dan juga takut kepada kemati kematian. Ha. Ini ha, na'udzubil. Kita ikut tu tuan-tuan. Saya ingatkan diri saya, kita sama-sama banyak doa la rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil Jangan kita bangga bila kita doa tuan. Ya Allah, kita kena malu. Ya Allah, hanya ini aku mampu ya Allah. Ha, kita sedekah duit pun hanya ini yang kita mampu ya Allah. Tuan. Ha, hanya itu, itu sahaja tuan. Ha, Allah Allahu ha, ini adalah kita bila kita mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Lepas kita kata bila kita lihat kita lihat uh, bila kita hidup ni maka antara nikmatnya adalah kita melihat masih lagi dapat melihat kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita masih lagi tahu tentang perancangan uh, kita kata ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dan kita merasakan nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> Allah masya-Allah. Tentu sanggup ke tuan-tuan? Sanggup tengok. Contohnya dan contoh lepas ni penduduk Gaza semua tak ada. Tiba-tiba Tanah Gaza uh, yang kata dekat dekat uh, Baitul Maqdis tu berganti kepada satu bangunan yang lain. Bukan masjid tuan-tuan. kita semua tak, tak sanggup Tapi sekarang ni ada orang-orang yang masih berkorban meninggalkan kehidupan dunia walaupun mereka boleh pindah. Mereka boleh berpindah tapi mereka tak berpindah kenapa? Nak mempertahankan uh, tanah wakaf umat Islam. Masjid tu tanah wakaf tuan-tuan. Masjid ni standard statusnya adalah tanah tanah wakaf. <tionthán> <tionthlighet> Allah salli ala siman. Tu tera, jadi kita boleh lihat bila kita bangun bila kita bangun tidur sebab tu di disunatkan kita sentiasa bangun tidur kita baca doa kemudian baca inna fi khalqis samawati wal audi wa fil laili wan nahar laayatil liulil albab sampai hujung ayat. Bangun-bangun je terus baca doa, terus baca doa ayat tu. Ha, uh, kan? Maknanya dalam pencipta inna fi ikhtilafil laili wan nahar pergantian siang malam inna fi khulqis sama penciptaan langit dan bumi dan juga pergantian siang malam adalah tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang punya akal. Nah, bermakna hari ini kita masih lagi dapat melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. kan? <coughs> <coughs> Kemudian selepas kita dah kenal Allah Subhanahu Wa Taala dah bertambah keyakinan kita dan berpegang dengan pegangan yang benar, tuan maka selepas itu ialah wayalizalik makrifata ahkamil Quran. selepas kita dah kenal Allah Subhanahu Wa Taala dah mempelajari ilmu-ilmu tauhid untuk mengenal Allah, maka selepas itu ialah mengetahui hukum-hukum al Al-Quran. Ha, kenapa? Karena, karena dengan mengetahui hukum Al-Quran, maka kita akan mudah untuk mengikuti perintah Allah dan juga meninggalkan larangan Allah Subhanahu SWT. Untuk hukum hakam Al-Quran. Mana yang wajib, mana yang sunat, mana yang harus, mana yang makruh, mana yang yang haram. tuan kan? Ha. Yang, yang zahir dan juga yang yang batin yang zahir dan juga yang yang batin kan Innama Inna ma harram rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma baton. Allah mengharamkan perkara-perkara yang keji itu zahir dan dan batin. Nah, uh, <coughs> uh, kita tahu hukum hakam yang ini yang diharamkan oleh Allah kita tinggalkan. Uh, ini yang yang wajib kita lakukan maka kita kita buat. tuan uh, <coughs> Ha, ini adalah mengetahui jadi kita belajar al-Quran bukan untuk pandai baca Quran tuan-tuan semata-mata kan eh, nah saya tengok bila orang uh, kan banyak orang yang hantar anaknya untuk belajar uh, al-Quran bagus eh, nah tapi yang paling penting kena fahamkan dulu uh, ilmu fardu ain dalam al-Quran Al Kan, kan? Di samping dia mengajar Al-Quran, maka minta juga kepada ustaz ustazah yang mengajarnya tu untuk memantapkan fardu ainnya. Ha, tengok bacaan solat dia, ha, tengok ilmu tauhid dia macam mana, kan pegangan dia macam mana, kan ha, tanya hukum makam yang yang jelas, yang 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 umum, tuan Kemudian ha, hatinya macam mana, sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat yang tercela, ah tu semua kena kena diselitkan sikit, tuan-tuan. Sampai kita belajar membaca al-Quran. sebab yang kita wajib amalkan ialah hukum hakam al-Quran. Yang kita wajib amalkan ialah hukum hakam al-Quran. Membaca al-Quran hukumnya sunat. Tuan-tuan, walaupun membaca al-Quran itu adalah ibadah yang paling afdal Ha, selepas ibadah wajib tapi tetap membacanya sun, sunat melaksanakan hukum akuan ha, kita ha, melakukan hukum akuan mengamalkan hukum akuan hukumnya adalah wa wajib walaupun kita tak tahu ha, walaupun kita tak belajar lagi ha, wajib kita ha, amal amalkan amalkan nah <tuh> patut ha, kata selepas kita dah belajar ilmu tauhid maka kita belajar hukum-hukum hukum hakam akuan Al-Quran sesuai dengan keadaan kita ha, sesuai dengan keadaan keadaan kita tuan-tuan oh, kan? <coughs> ha, kalau kita adalah orang yang contohnya kita terpaksa berhutang kan ha, terpaksa berhutang kan akhir zaman ni semua hutang ni <coughs> terpaksa berhutang maka wajiblah kita belajar hukum hakam bab hak, hutang Ha, macam mana hutang yang afdal macam mana berhutang hutang ni boleh ke tidak hutang mana yang boleh hutang mana yang diharamkan ha, tak tahu sebab apa ha, takut terle terjebak kita pada akad hutang yang diharamkan tuan-tuan kan? ha, bila kita nak beli ha, kita kena belajar pula bab hukum hakam untuk berjual beli tuan-tuan nah -tuan, ha. tu kewajipan bila kita dah ada Setiap tahapnya. Yang wajib memanglah tentang ibadah solat, kita wajib. Ha, kan? Bila puasa, kita wajib. Ha, zakat pun bagi orang yang uh, berkewajipan. Ha, bagi orang yang ber berkewajipan untuk menaikkan zakat. Tuan. <coughs> Jadi tuan-tuan, kita belajar Al-Quran, satu nak kenal Allah. Kemudian kita nak tahu hukum hakam Al-Quran. Tujuannya adalah untuk mengamalkan isi kandungan Al-Quran tersebut. Dan memohon kepada Allah agar Allah permudahkan kita untuk mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Al nah, lepas tu kata kita, kita membaca Al-Quran maka yang terbaiknya ialah apabila kita sambil bertafakur dan bertadabur ah ha, bertafakur dan bertadabbur kan? ha, maka dibaca dengan tar, tartil kan alhamdulillah tuan imam kita baca pun ustaz Zahiri baca sedap kan tuan? Ha, tapi bukan kita hanya menikmati sedapnya tu ha waktu kalau kita lihat ha, Sena umar dia belajar surah al-baqarah sampai faham betul baru pindah surah seterusnya Wahna. Oh, ah, Dan ah. tapi alhamdulillah sekarang ni ramai orang yang dah mula menghafal Quran, tapi yang paling penting ialah untuk mengamalkan isi kandungan Al-Quran itu. Ontuan. Oh, nah. <tuh> Jadi mengetahui hukum-hakam. Kemudian kita lepas tu adalah apa yang dijanjikan bagi orang yang taat. Dalam Al-Quran ada janji-janji bagi Allah bagi orang yang taat. Kalau orang taat maka apa apa yang di, di, diperolehi kan wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati annalahum jannatin tajri min tahtil anhar berilah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh bahwasanya baginya syurga-syurga uh, yang mengalirnya di bawahnya uh, sungai kan dan juga belajar beriman Uh, dan serta ancaman bagi orang kafir dan juga buat maksiat. Dalam Al-Quran ada ancaman-ancaman bagi orang-orang yang yang kafir. Tuan-tuan. Uh, Fa'amma man khuffat uh, uh, mawazinu. Uh. <cinhos> Tuan-tuan. Innal ladhina kafaru min ahli al kitab wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha. <Dorothy counting at dawn> uh, tu, Tentang hukum hakam ancaman bagi orang kafir dan juga gemar maksiat. Kita kena kena baca. Supaya apa? Supaya kita terdorong untuk meninggalkan perbuah, perbuatan tersebut. Tuan-tuan, isu-isu kataan kafir ni kan jadi isu kan tuan-tuan. Nah. -tuan. Kita, kita tetap berpegang pada hukum tuan-tuan. Walaupun jiran kita tu kafir, jiran kita kafir, boleh tak kita panggil dia? Eh hey, kafir. Ha, tak boleh tuan, tuan. Tak tak boleh. Tuan -tuan. Ha. Tapi dalam menterjemah al-Quran, kita boleh menggunakan kafir. Ah ha. contohnya Allah kata ya aiku ya ayul kafirun. Kita gunalah. Wahai katakanlah wahai orang, orang yang kafir. Tapi kalau kita jumpa rakan kita yang tidak beragama Islam, kalau kita panggil kafir tak boleh. Ha. sebab itu adalah ha, panggilan yang tidak disukai oleh sesama manu manusia. Ha. kan tuan. -tuan. <coughs> Macam kawan kita tuan. -tuan. Memang dia pendek. Kita boleh tak panggil dia pendek? <tuk> tuan, tuan. Ha. Sama juga kan, dengan demikian. Ha. Jadi, kita tidak boleh suka-suka memanggil seseorang dengan gelaran yang tidak disukainya. Tuan, tuan. Ha. Kita kena sedar tuan-tuan. Orang beriman ni bila kita kenal Allah, bila kita kenal dalam kita belajar kan, kita belajar beriman kepada kodok dan kodar. Tuan, tuan. Kita beriman kepada kodok dan kodar. Semuanya ketentuan... Allah. Semuanya ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan bila tuan-tuan seseorang itu dilahirkan kafir, itu kehendak dia ke kehendak Allah? Dia lahir-lahir dalam keadaan dilahirkan oleh ibu ayahnya yang kafir. Itu kehendak dia ke kehendak Allah? Mana? <tuh>, itu keyakinan, keyakinan kita. Ha, ah, tapi peluang kita ialah mengajak dia untuk masuk Islam mengajak dia untuk kenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia masuk Islam, maka dapatlah kita pahala yang yang banyak. Kalau tak masuk Islam sampai mati, itulah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Itulah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ha. Ha. Masalahnya sekarang kita ni tuan-tuan, ha. adakah bila mereka berkawan dengan kita mereka kenal kita mereka makin dekat dengan Islam atau jauh dari Islam? Ha, itu masalah gitu. Tuan ha. Mereka berjiran dengan kita Dia makin benci dengan Islam <tuh -tuh. Ha, Itu masalah Makan, ha. Kan dia berjiran dengan kita Dia makin benci dengan Islam Makin tak suka Islam ha, Itu kita punya problem ha, kan? Patutnya kalau dia kita berjiran dengan dia Dengan orang Islam Maka dia lebih nak tertarik dengan Islam Kerana ahlak orang Islam perkataan orang yang Islam beriman kepada Allah empat. Allah mesti kan? baru-baru ini dengar satu radio kan dekat radio Iklim cerita tentang uh, apa orang-orang Islam kan. Dia kata dekat Indonesia 90% eh 93% uh, dalam survei tu uh, mengatakan agama sangat penting dalam kehidupan kehidupan uh, dalam kehidupan. Uh, Ha, tapi walaupun mereka berpegang kepada agama demikian tuan ah ha, tapi dari segi orang kata pengamalan tu belum belum betul belum belum maksimum lagi kan ha, beza pula dengan uh, negara Finland negara Finland Finland ni adalah negara yang paling bahagia <laughs> yang paling bahagia tuan, -tuan. Ha, kan dia tak beriman dia tak dalam kajian tu dia kata tak penting agama ni Ah, tapi apa uh, Dia kata apa kajian tentang uh, bah, Tahap bahagia ni ah, Dia katakan dengan kejujuran Patutnya orang yang paling jujur Orang yang beragama tak beragama Patutnya. Kalau kita kata kita ikut Nabi SAW Orang Islam lah sepatutnya yang paling Jujur sekali Tapi kerana tidak mengamalkan tidak menghayati keadaan tersebut maka apa yang kita lihat pada pada hari ini. Tuan-tuan kan? Ah ha, kita lihat pada hari ini. Entah kan? Ha, sehingga orang uh, Bukan Islam memperlekehkan pula tentang orang Islam, perbuatan orang Islam itu. Bukan Islamnya tapi perbuah, perbuatan sebahagian daripada orang orang Islam, tuan-tuan. Jadi kita belajar janji-janji supaya apa? bagi motivasi kepada kita untuk taat kepada Allah bagi motivasi kepada kita untuk meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Tontonkan. Ha. Apa buah mengenal Tuhan yang Maha Kasih? Apa buahnya? Tonton. Fasamratu fasamratu ma'rifatur Rahman. Apakah maka buah daripada mengenal Tuhan yang Maha mengasihani, Maha pemurah? Kalau kita baca dalam dalam kitab tafsir Ibn ar Rahman Ar-Rahman dimaksudkan dengan maha pemurah buah mengenal Tuhan yang maha pemurah adalah ahwalun bahiyatun adalah keadaan rohani yang luhur hati yang sangat uh, sangat suci uh, sangat ber bersih uh, kalau kita benar-benar mengenali Allah Subhanahu wa taala uh, hatinya adalah hati yang uh, kata sejahtera dan ha, dipenuhi dengan sifat sangka baik dengan sifat yang terpuji ha, dengan sifat-sifat yang yang mulia oh, tuan kan tuan. ha tengok kan kalau tengok kalau tengok kalau kita datang masa Habib Umar datang kan, ha, orang yang bertanya tu golongan LGBT tapi jawab ya? ha, tuan ha tak ada pun orang hanta-hanta kan ha kenapa ha, ketaulah semua ni adalah memang kehidupan dunia dunia. tempat diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. diuji. Kemudian di samping hatinya yang yang luhur, hatinya yang uh, suci murni Maka dia melahirkan wa aqwalun saniyatun dia melahirkan perkataan-perkataan yang bernilai kan perkataan-perkataan yang yang bernilai tuan nah di perkataan-perkataannya adalah perkataan-perkataan yang disenangi perkataan-perkataannya adalah perkataan yang baik perkataan-perkataan yang memberikan mam manfaat ah. Itu adalah perkataan-perkataan tuan nah ini <tuh>. tuan, tuan sebab tu kita lihat Allah masa Uh, saya tengok satu-satu ada satu kempen kan satu kempen uh, dalam pemilihan dia kata apa saya datang sini bukan untuk memburukkan siapa-siapa saya tidak ingin menceritakan keburukan siapa-siapa tapi saya datang sini saya nak bagi tahu apa yang saya nak buat ha <laughs> tuan apa yang saya nak nak buat Ha, tak cerita dah. Saya tuan-tuan, kita berpuluh ribu orang ni, saya tak akan cerita pun kebukan orang. Saya tak akan buka kebukan orang. Saya akan ceritakan apa yang saya akan buat selepas ini. Tuan-tuan. Ha, sebab apa? Itu adalah perkataan daripada orang-orang yang hatinya ha, kenal Allah subhanahu wa ta'ala. Allah SWT. Sebab apa? Kalau kita kemenangan atau kekalahan bukan daripada Uh, semata-mata usaha kita tuan ha, tapi juga dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya daripada perkataan nilai maka dia akan melahirkan juga buahnya wa'af alun radiyatun dan juga perbuatan-perbuatan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala amalan-amalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan ha ni adalah buah daripada kita kenal Allah, kita kenal Tuhan yang Maha Pengasih ni. Tuan. Ah betul tuan-tuan kita belajar ulang-ulang sifat, belajar ilmu ilmu tauhid ni, ulang-ulang supaya apa? betul-betul terkesan dalam hati hati kita. Ah betul betul ah orang kata pegangan itu pegangan yang yang kuat dalam keyakinan kita. Orang <coughs> yang wajib lah yang yang wajib tuan-tuan tak yang dalam dalam tu kan yang dalam dalam tu kalau tuan-tuan nak enam dan kemudian bila kita dah kenal tu akan ada mengenal Allah yang dikurniakan oleh Allah aa, iaitu pemberian Allah aa, yang diberikan kepada para nabi, para wali dan orang-orang dekat dengan Allah. Itu adalah aa, kenal Allah yang di, merupakan kurniaan. Aa, tapi kewajipan kita ialah kenal Allah dengan sifat-sifatnya. Untuk apa? Untuk memberikan kesan kepada diri-diri kita. Wallahualam kita ruang kepada azan azan Isyak. Wa <coughs> Dan lagi katanya ialah wadarajatun ukhrawiyyatun iaitu bila kita kenal buah daripada mengenal Tuhan yang Maha Pemurah ialah darjat di akhir, akhirat akhirat. Ha, ah kedudukan nanti di di akhirat. Jadi kedudukan kita di akhirat adalah berdasarkan kepada Uh, makrifatnya kita kepada Allah SWT. Sebab itulah yang paling tinggi sekali adalah para, para Nabi. Uh, kerana mereka lah yang paling kenal kepada Allah Subhanahu SWT. Dengan pada para wali. Uh, kemudian orang-orang yang uh, beriman. Tuan. Kemudian orang-orang yang uh, biasa. Orang-orang <coughs> beriman yang taat kepada Allah Subhanahu SWT. <coughs> Dia adalah kelebihan. Uh, kemudian apa pula buah kita mengetahui hukum-hakam al-Quran. Ha, kita tahu hukum-hakam al-Quran maka menurut kitab mengatakan wasamru tu ma'rifati ahkamil Quran buah mengetahui hukum-hakam al-Quran iaitu apa dia ejtina butughyan iaitu kita menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Perkara-perkara yang menjadi larangan Allah Subhanahu wa taala. kalau kita tak tahu maka lebih mudah kita terjerumus, lebih mudah kita ter terjerumus, tuan-tuan dalam perkara yang larang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan bila dia orang share kan, tuan, tuan kita lihat ada satu sahabat share apa tu? Antara perkara yang uh, hebatnya orang-orang Gaza ni dia kata apa? Dia kata walaupun dalam keadaan kesusahan, walaupun dalam keadaan perang macam tu, tak ada makanan tuan-tuan, tapi tidak ada kecurian barang tidak ada kecurian barang kan. Ha. Masa banjir Sri Muda tu tuan. Ha tuan. Maiden tutup pun pecah. Tuan. Ha tuan. pecah tuan. orang ambil barang. Ha tuan. Yang ambil barang orang kita juga ha, tuan. Ha. Tapi dalam keadaan payah macam ni mereka boleh berkongsi minuman, mereka boleh berkongsi makanan. Ha tuanlah. Kenapa? Keyakinan kepada hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala. Unta kan. Ha. Sebab tu dia katakan Finland jadi negara yang apa yang jujur tu apa? Kalau 12 kalau 12 dompet eh uh, di, di di apa diletakkan setempat tempat dengan duit sekali kan hanya dua je yang hilang. 10 tu akan balik orang dia. Ha. Tapi dia katakan, kat kalau ke Indonesia tak tahu. Mungkin dompet ada, duit tak ada. Betul <laughs> ha. Itu kan jadi, kita tahu dah hukum Hakam Al-Quran, maka kita berusaha untuk um, menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT. Tuan-tuan, kan? Kita tahu ni riba, kita tahu ni adalah perkara yang diharamkan oleh Allah. Kita berhati-hati, tuan-tuan. Sekarang ni, tuan-tuan, trend. Tuan -tuan, training, trending. Orang suka ikut trending. Ada kedai makanan, belum tentu halal. Pergi-pergi, Pak. -pergi, Allah SWT tuan-tuan. Nauzubin, nauzubillah, tuan-tuan. Nah, jangan sebab tuan-tuan. -tuan. tanya, wah kami nak jadi part of uh, trend apa keadaan, keadaan semasa. <laughs> nak jadi sebahagian daripada Trending ni. <laughs> itu je tuan-tuan. Tak ada apa. Tuan-tuan. Ha, Allah Akbar. Na'udzubillah. Na Sedangkan itu adalah perkara yang kita kena jaga. jaga. apa berita Allah kata, Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati marazaknakum. Mahai orang beriman, makanlah daripada apa-apa yang baik, daripada apa yang kami rezekikan. Washkurulillah inkuntum iyahutakbudun. Maknanya makan ni sebab nak bersyukur pada Allah. Macam mana makan nak bersyukur Allah? Makan perkara yang dihalalkan oleh Allah. Bila kita makan perkara yang haramkan, bermakna kita sedang tidak bersyukur nikmat perut yang Allah kurniakan kepada kepada kita. Nikmat mulut yang Allah kurniakan kepada kita. Kita masukkan benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Entah nak. Walaupun kita sebut alhamdulillah, lepas makan alhamdulillah kan. <laughs> Bukan bersyukur tuan. Uh, itu kufur pada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah sebab syukur itu adalah perbuatan. Dan juga kita wat tiba urituan dan juga mengikuti perkara yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. kita usaha sungguh-sungguh bila tahu hukum Al-Quran, kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mengikuti petunjuk-petunjuk Al-Quran semampu kita. Bila melakukan kesilapan, terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tersilap tersalah itu adalah sifat manusia. Tapi sebaik-baik manusia ialah yang mudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu bisawab. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita uh, petunjuk, kurniakan kekuatan untuk sentiasa merenung. Uh, merenung ciptaan Allah Subhanahu wa taala, merenung kejadian-kejadian yang ada sekeliling kita untuk menambahkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan bahawasanya nak nak menambahkan bahawasanya inilah Allah Tuhan yang maha mengetahui Tuhan yang maha berkuasa Tuhan yang maha berkehendak inilah tu Tuhan kita Ha, nah, apa? Kita makin yakin dan dengan keyakinan itu akan makin bersemangat kita untuk beribadah dan juga untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Wallahu wa alam. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, kepada kita sendiri, mudah-mudahan Allah sentiasa kurniakan hidayah dan taufik kepada kita dan keluarga kita untuk terus menjadi hamba-hamba Allah yang taat, seterusnya mendapat husnul khatimah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil Allahumma ya Allah bantu kami untuk sentiasa untuk sentiasa mengingatimu ya Allah bantu kami ya Allah untuk sentiasa mensyukuri nikmatmu dan bantu kami ya Allah untuk memperbaiki ibadah kami kepadamu ya Allah ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah hidayahmu dan kepada kepada kami dan juga kepada seluruh keluarga kami ya Allah untuk menjadi hamba-hambamu yang beribadah dengan cara yang terbaik ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim Al-Asri Al-Insan Al-Nafis Ila Al-Ladhina Wa Tawassu Bil Wa Tawassu Bisaw Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh